Selamat malam, salam sejahtera. Isu paling hangat hari ini tentang penamaan calon ialah apabila berlaku rusuhan kecil di Parlimen Tenom. Ini melibatkan satu kejadian melibatkan Peter Anthony, Presiden Parti P PKDM yang mana pencalonannya ditolak. Aku nak cerita pada kamu apa sebab Peter Anthony ditolak pencalonannya. Tapi sebelum itu, aku nak cerita dulu beberapa hal penting untuk kamu semua sebelum kita sampai kepada kemuncaknya. Apa yang menyebabkan Anthony, Peter Anthony ditolak pencalonan tidak boleh uh, bertanding dalam PRU kali ini dan siapa dalang di sebalik? Ha, ada dalangnya kata mereka. Laporan atau sumber yang kita terima kata ada dalang, ada tangan manusia yang menyebabkan Peter Anthony tidak bertanding, tidak layak bertanding di Tenom aku nak beritahu kamu, ikuti terus ulasan ini, walau bagaimanapun aku nak beritahu juga kamu fakta-fakta yang penting yang berlaku hari ini, yaitu SPR meng, uh, mengesahkan bahawa uh, SPR telah menolak 6 pencalonan dan pertandingan di semua 222 kerusi, ini bermakna tidak ada undi ataupun tidak ada calon menang tanpa bertanding. Ini rekod kali pertama yang mana tidak ada satu pun kerusi menang tanpa bertanding. Semuanya berlaku dengan beberapa penjuru bahkan ada yang sehingga sembilan penjuru. Suruhan Jaya pun, uh, pilihan raya hari ini mengesahkan tiada calon menang tanpa bertanding. Pengerusi SPR Tan Sri Abdul Ghani Saleh juga mengatakan penawaran calon di seluruh negara berjalan dengan lancar. Dan beliau juga mengatakan bahawa ada SPR telah menolak enam pencalonan pada hari ini. Salah satunya ialah yang melibatkan uh, Parlimen di Tenom. Nah, jadi aku nak cerita sama kamu sekarang apa yang berlaku di Tenom. Hmm, baik, pencalonan Peter Anthony ditolak apa yang berlaku menyebabkan rusuhan kecil di Tenom sehingga memaksa pasukan polis melepaskan pemedih mata untuk menyuraikan untuk memaksa, menyuraikan uh, perus perusuh ataupun untuk mem memulih dan mengawal ke keadaan beberapa rakaman video tular di media sosial menunjukkan kekecewaan berlaku itu Pasukan polis yang dihantar untuk berkawal di dewan penamaan calon terpaksa mengambil tindakan dengan um, me, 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 apa meluntur pemedih mata itu merupakan bekas menteri pembangunan infrastruktur Sabah telah dijatuhkan hukuman penjara 3 tahun dan denda RM50,000 oleh Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur selepas didapati bersalah memalsukan surat untuk kerja kontrak kerja penyelenggaraan sistem mekanikal dan elektrik di Universiti Malaysia Sabah beliau bagaimanapun memohon penangguhan pelaksanaan hukuman dan sabitan yang dibenarkan oleh mahkamah sama ada pada 1 Ogos lalu. Jadi rupa-rupanya sebelum aku nak beritahu siapa punya dalang, siapa dalang kepada a uh, Peter Antoni tidak lagi layak bertanding di dalam pilihan raya yang ke-15 ini. Rupa-rupanya kita semua sudah lupa bahawa Peter Antoni sebenarnya sudah dijatuhi hukuman penjara 3 tahun dan denda 50 ribu oleh Mahkamah Session Kuala Lumpur kena didapati bersalah memalsukan surat untuk kontrak kerja penyelenggaraan sistem mekanikal dan elektrik di Universiti Malaysia Sabah. Itu punca utamanya. Walau bagaimanapun ada satu laporan kita terima sumber mengatakan bahawa Peter Anthony sedang merayu dan mengatakan beliau sebenarnya layak untuk menjadi um, menjadi calon kerana beliau belum lagi menjadi banduan katanya itulah selepas duluan beberapa hal yang berlaku sebelum ini yang mengatakan aku belum banduan aku belum banduan walaupun sudah dijatuhkan hukuman sekarang sudah nampak kesannya apabila orang juga menuntut ya benda yang sama Jadi hari ini sekarang aku nak bagi tahu kamu siapa orang yang bertanggung jawab dalang yang menyebabkan Peter Anthony tidak layak bertanding. Dalam laporan di Malaysia kini, Peter Anthony kata, ada tangan gaib punca pencalonannya ditolak, ditenom. <laughs> siapa tangan gaib itu? Kamu tinggalkan komen kamu sekarang. agak-agak kamu siapakah tangan gaib yang dimaksudkan oleh Peter Anthony ini <tuh> Presiden Parti Kesejahteraan Demokratik Malaysia PKDM Peter Anthony yang pencalonannya di kerusi Parlimen Tenom ditolak pagi ini akan mencabar keputusan SPR di mahkamah pada Isnin nanti. Bercakap pada pemberita di Tenom, Adun Malalap itu mendakwa terdapat tangan gaib di sebalik penolakan SPR terhadap pencalonannya. Anthony mendakwa pegawai pengurus SPR yang bertanggungjawab ke atas pencalonan beliau di Tenom telah pun menerima pencalonannya yang diumumkan sebagai salah seorang daripada enam calon, tetapi menarik balik keputusan itu kemudian selepas menerima bantahan dari ibu pejabat SPR. Kami telah mengikut semua prosedur yang diperlukan dan mereka iaitu SPR telah menyemak semua dokumen kami. Kemudian mereka memaklumkan kepada saya bahawa semua dokumen saya adalah teratur dan lengkap kata Pitan Tani. Selepas semua semakan dan proses saringan selesai, semua calon diminta mencabut nombor dan pegawai pengurus pilihan raya kemudiannya membuat pengumuman enam calon akan bertanding di Tenom. Kami kemudian diminta keluar Dewan untuk pengumuman lain. Tetapi malangnya, semasa kami keluar, pegawai tersebut memaklumkan kepada saya bahawa mereka menerima bantahan dari ibu pejabat SPR terhadap pencalonan saya kata Peter Anthony lagi Anthony bercakap mengenai insiden rasu rusuhan yang berlaku di luar pusat penamaan calon Tenom di Dewan Datuk Seri Panglima Antonom yang melibatkan penyokong PKDM Kejadian itu menyaksikan polis terpaksa melepaskan gas pemedih mata untuk mengawal keadaan. Menurut Anthony yang sebelum ini bersama warisan sebelum membentuk PKDM, dia telah memberitahu pegawai SPR bahawa tempoh masa bantahan terhadap calon telah pun tamat dan dia telah pun diterima sebagai calon. Bagaimanapun pegawai itu memaklumkan SPR Sabah tidak ada isu dengan pencalonan saya hanya ibu pejabat. Jadi, inilah yang berlaku awal hari ini. Dan di pihak saya, saya akan memfailkan semakan kehakiman di Mahkamah Isnin ini untuk mendapatkan keputusan sama ada saya layak bertanding atau tidak, kata Pinta Anthony. Mengenai sabitan jenayahnya pada Mei di mana ahli politik itu didapati bersalah memalsukan dokumen dan dijatuhkan hukuman penjara 3 tahun dan denda RM50,000, Anthony berhujah bahawa dia masih dalam proses rayuan dan dengan itu boleh bertanding dalam pilihan raya. Dia berkata, terdapat perintah penangguhan terhadap sabitannya dan oleh itu belum lagi seorang banduan dakwa Anthony. Semasa sidang akhbar itu, Anthony turut memohon maaf atas insiden rusuhan yang melibatkan penyokongnya. Dia berkata mereka bertindak demikian kerana kecewa dengan penolakan itu. Ha, jadi sekarang kita akan tengok adakah Pita Anthony akan bertanding, layak bertanding atau tidak pada hari Isnin ini. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.